Sesi soal jawab. Okey. Berkumpul di, cikgu boleh berkumpul di sana. Bawa mikrofon. Bawa. Mikrofon. Okey, terima kasih Puan O dan kumpulan Best Solution. Okey, satu persembahan yang menarik. Cuma saya nak tanya, dalam persembahan ini saya dimaklumkan bahawa setiap kelas di pasangan dan di kelasur, so berapa sebenarnya bilangan kelas yang dipasangkan dengan kelasur? 24 kelas. Yes, 24 di aliran perdana termasuk pendidikan khas. Berapa kosnya untuk memasang 24 buah kelas? Kami sangat bersyukur kerana Multibike Educational Sdn Berhad sudi tampil ke hadapan dan kami adalah sekolah yang pertama di Melaka, I think in Semenanjung Malaysia, dan kedua di Malaysia yang menjalankan program ini. Jadi kami lah ini program perintis dan Megabike sponsor kami. Free of charge. Yes, sebab pengerusi PIBG saya kebetulan kenal bos Multibike dan ini yang saya kata tadi rundingan yang is a good deal. Jadi kami sangat bertuah. Boleh tak beritahu kita anggaran kos ni? Kalau sebuah lagi sekolah ini memasangkan mi classroom. Untuk memasangkan peralatan mi classroom ini at least RM15,000. Satu bilik saja, satu kelas atau? Yes, one class. Jadi saya nak jemputlah tuan-tuan dan puan-puan, kalau nak tahu lebih lanjut, kalau berminat, sudilah datang ke sekolah kami. Kami sudi berkongsi ilmu untuk pengetahuan semua. Sebab ICT ini memang sesuai, memang tepat untuk zaman era cyber ini. Saya nak tanya satu saja. Sama ada KIK ini dulu ke projek ini dulu? Actually dia serentak, kebetulan kami nak cari cara untuk meningkatkan tumpuan murid, minat murid untuk PMP dan KIK juga pada masa itu dapat juga. Dia, jadi dia 2-in-1. So kami kata, why not we take part? Yes. Okay, jadi berangkat ke sini eh. Awas ya. Bila komputer ini dipasang di sekolah ini? Bulan 6. Bulan 6 tahun? Yes, this year. 6 tahun. Okey, pertama kena awasi lah. Kalau biasanya pihak juri ini dia boleh perasan sama ada. Kita pertama sekali kena faham tentang konsep KIK. Ialah suatu inovasi, suatu masalah kita akan selesaikan dalam bentuk grup kita. Okey, itu satu. Maknanya masalah kemudian kita selesaikan. Okey, yang ini ada masalah tiba-tiba benda tu datang. Tak juga. Actually, dia masalah dia macam ni. Yang saya ingin maklumkan kepada semua, yang pertama sekali yang kita nakkan ialah kita jadikan masalah dan membantu kita untuk menyelesaikan masalah itu kreativiti dan inovasi.
Kemudian kita tidak galakkan suatu benda yang datang, kita katakan kita KIK-kan. Istilahnya di projek ini di KIK-kan. Itu satu. Saya tegur antara beberapa yang kita dapat, kan. Cikgu terperangkap yang pertama sekali. Saya rasa Cik Janis Ustia dah beri ada 9 kriteria, kan. 8 itu yang mesti cikgu sebutkan, tapi awal-awal dah beritahu cikgu akan mempersembahkan 6 perkara. Satu, kan. 6 perkara. Jadi ada beberapa perkara yang cikgu skip. Boleh faham, kan? Kalau cikgu lihat kepada kita punya penilaian, cikgu tahu, kan? Cikgu faham, kan? Markah yang kita nak, sebelum masuk pertanding, cikgu tahu, kan, apa yang kami akan lihat, apa yang cikgu kena bentangkan. Betul, kan? Tahu, kan? Maksud saya, kita nak tengok pengenalan, pilihan projek, sehinggakan cikgu punya ni, kan? Okey, ya? Dia ada 9 kriteria, tapi 8 itu, 8 memang cikgu kena persembahkan. Tapi cikgu tu kata 6, dah kurang. Cikgu dah skip 2. Untuk bahagian alat kawalan kualiti, kan, itu sudah masuk dalam bahagian yang lain. Seterusnya dari segi masa. Masa, bila buat patuhi masa 20 minit, okay, cikgu punya kumpulan ini punya masalah ialah cikgu punya pengenalan saja hampir 6 minit. Sehingga tajuk 3, penjelasan projek 15 minit. Boleh perasan tak? Persembahan cikgu. Sedangkan markah yang paling banyak ialah markah pada 3.45 tu. Tapi 15 minit cikgu dah habiskan tu. Okey, dekat mana cikgu rugi? Ini saya nak ajar dia. Cikgu tadi ada montaj yang menarik. Betul? Okey. Montaj yang menarik, jadi cikgu dah gunakan montaj tu, tak payah ulang balik waktu pengenalan masa. Jadi cikgu rugi dekat situ. Boleh faham, kan? Second, kelemahan yang paling ketara lagi ialah saya nampak seorang saja yang betul-betul. Yang lain kita tak nampak apa? Beri respon ke? Tak ada. Cikgu seorang saja. Untuk lain kali, kalau boleh persembahan biar lebih daripada seorang. Okey, 2. Kemudian kalau disoal oleh juri, minta yang lain jawab. Okey. Nah, ini kita kata kerja dalam kumpulan. Sebab kita namakan kumpulan KIK. Bukan, dia bukan individu. Okey, itu saja komen saya. Demikianlah tadi persembahan yang menarik daripada Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Bukit Buang. Sebelum itu, saya mempersilakan para peserta juga pemerhati untuk mengambil sedikit sarapan.